Assalamualaikum salam Malaysia Madani bersama saya Nurhazi Maradik dalam berita pagi Sabah edisi Ahad 10 September 2023. Rakyat disaran menyokong penuh kepimpinan kerajaan perpaduan demi pembangunan dan kesejahteraan serta menolak isu-isu yang boleh memecah belahkan perpaduan. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Dato Iwan Benedik berkata, antara dilaksanakan kementeriannya termasuk skim pembiayaan usahawan tamu memperbaiki takbir urus permohonan skim pembiayaan orang asli serta skim pembiayaan usahawan kraft dilaksanakan tekun. turut dilaksanakan skim geran usahawan khas orang asal Sabah dan Sarawak melibatkan peruntukan tambahan 100 juta ringgit. Saya berhasrat untuk terus mengajak halalipati dan rakyat Malaysia khususnya di Sabah ini untuk memberi sokongan kepada pucuk pimpinan kerajaan kita. Dan ia hanya bermula daripada saya memastikan kementerian saya, iaitu Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi Malaysia, menjadi... Kementerian yang pertama yang begitu dekat dengan uh, rakyat. Dato' Iwan yang juga Presiden Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu, APKO ditemui media selepas menyampaikan ucap utama sempena Konvensyen Nasional APKO di Dewan Masyarakat Menggatal Kota Kinabalu. Sementara itu, ketika diminta mengulas pelaksanaan formula 40% pemberian hasil persekutuan di Sabah, beliau berkata perkara berkenaan telah diputuskan dalam jawatan kuasa Majlis Pelaksanaan 1963 di Timbalan Perdana Menteri II, Datuk Seri Fadilah Yusof, di mana dalam tempoh setahun ini perlu memuktamadkan mekanisme pelaksanaan 40% pemberian tersebut seperti dalam perkara 112 Perlembagaan Persekutuan. Seterusnya, satu jawatan kuasa kerja yang dipengerusikan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah Sarawak dan tugas-tugas khas Dato' Armizan Mamat Ali merangka mekanisme berkaitan sebelum diangkat semula kepada Majlis Khas MA63 yang dipengerusikan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim. Kementerian Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat KPMKR bersedia menjalin kerjasama dengan persatuan atau pasukan yang bernaung di bawah kementerian itu dalam melaksanakan program berbentuk kemasyarakatan. Ini termasuk program membangkitkan semangat patriotik dalam pelbagai peringkat masyarakat. Menterinya Datuk James Ratif berkata tanggungjawab memupuk semangat patriotik perlu digalas bersama bagi membina anak bangsa menjadi pembela negara, bangsa merdeka dan sejahtera. Ia boleh diterapkan melalui kesedaran, pendidikan dan pengetahuan. Sudah pasti jabatan dan agensi ini boleh membantu kementerian saya untuk menjalinkan hubungan, untuk menganjurkan apa sejak sebarang program-program NGO yang berkaitan untuk menaikkan semangat patriotisme di kalangan rakyat Sabah. Datuk James ditemui RTM dalam sambutan Hari Malaysia Madani Anjuran Pusat Aktiviti Warga Emas Pawis Sepanggar dengan kerjasama KRT Lika Selatan dan Perkumpulan Perempuan Sabah Dewi Sematun Fuad Kota Kinabalu. Rakyat Sabah wajar menanam semangat cintakan negara bagi mengingati pengorbanan tokoh terdahulu seperti Tunku Abdul Rahman yang memerdekakan tanah air daripada cengkaman penjajah. Di Beaufort, sambutan Hari Kebangsaan dalam kawasan Dun Lumadan diadakan bertujuan menyatu padukan rakyat selain menanam semangat patriotik. Adun Lumadan Datuk Ruslan Muharam berkata sambutan Hari Kebangsaan yang diadakan di kampung Karangan ini dihadiri lebih 300 penduduk kampung sekitar. Kemerdekaan ini bukan mudah yang kita lihat sepada hari ini yang diperjuangkan oleh para pemimpin kita terutama sekali Alayarham Tunku Abdul Rahman dan juga pasukan-pasukan keselamatan yang terkorban untuk memerdekakan negara kita. Dan oleh sebab itu kita selaku rakyat Malaysia perlu bangga dan berterima kasih supaya kemerdekaan ini kita dapat pulihara sebaik mungkin. Datuk Ruslan yang juga pembantu Menteri kepada Ketua Menteri ditemui media selepas merasmikan Sambutan Hari Malaysia Anjuran 5 JPKK Zon Lumadan di Kampung Karangan Beaufort. Dalam pada itu, beliau juga menyeru rakyat negeri ini khususnya beliau agar menjadikan sambutan kemerdekaan sebagai salah satu langkah mengelak daripada terjebak dengan aktiviti tidak sihat terutama penyalahgunaan dadah. Bangunan baharu Sekolah Kebangsaan SK Melodi Tawau akan dibina di tapak seluas 5.3 hektar di Jalan Apas Tawau. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Nizam Abu Bakar Titingan berkata, berbanding sebelum ini SK Melodi menumpang di bangunan lama SK Kampung Titingan dan kita berharap agar SK Melodi yang merupakan satu-satunya sekolah di kawasan saya di Dun Apas yang masih tidak mempunyai bangunan sendiri dengan ada bangunan sendiri ini maka ia akan memberi lebih suntikan semangat dan memberi keselesaan kepada pelajar-pelajar yang semakin bertambah dan memang tidak mencukupi dalam keadaan yang sekarang ini Datuk Nizam yang juga adun apas ditemui pemberita semasa program Gotong Royong Madani, Goroma, SK Melodi dan SK Kampung Titingan di Tawau. Mengenai program Goroma, Datuk Nizam berkata ia wajar diteruskan bagi memupuk perpaduan dalam kalangan warga pendidik. Dalam majlis ini, Datuk Nizam menyumbang RM3,000 untuk tabung aktiviti SK Kampung Titingan dan RM1,000 serta dua komputer riba untuk kegunaan pusat sumber SK Melodi. Golongan mengalami tekanan mental dinasihat mendapatkan khidmat konseling dan rawatan disediakan Kementerian Kesihatan KKM. Ini termasuk menghubungi talian 15555 yang disediakan khidmat pakar psikologi bagi mengatasi masalah kesihatan mental dihadapi. Dinasihatkan mereka yang mengalami stres dan kerisauan ini yang merupakan masalah kesihatan mental bolehlah menghubungi talian 1555 ya untuk mendapatkan nasihat kaunseling ya daripada uh, pakar psikologi uh, untuk mengatasi masalah kesihatan mental yang mereka hadapi lah. Pengarah Kesihatan Negeri Dr. Aziz Sana ditemui media selepas penutupan program Sinar Hati 3.0 sempena sambutan pencegahan bunuh diri peringkat Sabah di Institut Latihan Kementerian Kesihatan Malaysia ILKMM Sandakan. Terdahulu berucap merasmikan program ini, Ahli Parlimen Sadakan Vivian Wong Shir Yi memberitahu Sabah merekodkan 187 kes bunuh diri pada tahun 2019 hingga 2022. Jumlah tertinggi iaitu 58 kes direkodkan pada tahun 2022 dan ia secara tidak langsung memberi kesan negatif terhadap emosi, sosial dan ekonomi 135 ahli keluarga mangsa. Oleh itu, semua agensi perlu bekerjasama dengan KKM bagi mencegah kes bunuh diri dan diharap rakan media menyampaikan maklumat mengikut garis panduan yang ditetapkan. Teks ucapan Vivian dibacakan setiausaha politiknya, Tio Chikim. Kerjasama antara klinik kesihatan, hospital kerajaan dan klinik swasta di negeri ini perlu diteruskan demi pembangunan kesihatan mampan di Sabah. Ini termasuk menyokong skim perubatan madani yang diperkenalkan kerajaan per perpaduan untuk membolehkan rakyat golongan B40 menerima penjagaan kesihatan prima akut di klinik swasta berdaftar. Pengarah Kesihatan Negeri Dr. Aziz Sana berkata demikian semasa berucap dalam majlis makan malam Persatuan Perubatan Malaysia MMA di Kota Kinabalu. Setakat ini terdapat 39 klinik swasta berdaftar di bawah skim Perubatan Madani dalam daerah Kota Kinabalu. Seramai 17 peserta terdiri pelajar Sekolah Agama Rakyat SAR dan Isma berumur 7 hingga 12 tahun menyertai pertandingan tilawah dan hafalan anjuran Majlis Dakwa Negara MDN daerah Sandakan dengan kerjasama syukbah wanita Masjid Nurul Syakirin Taman Indah Jaya Sandakan. Sekolah Agama terlibat meliputi SAR Samudra Batu Lima, SAR Al-Murakabah Tinusa II, SAR Al-Murakabah BDC dan Persatuan Ikatan Muslimin Malaysia Ismah Sandakan. Pesuruhjaya MDN Negeri Sabah Haji Samin Ongki berkata program Sumpama merupakan sebahagian usaha berterusan majlis itu meningkatkan penguasaan dan hafazan dalam kalangan umat Islam khasnya di Sabah. Kita mahu memuliakan Al-Quran, mujizat yang teragung yang diberikan oleh Allah kepada Rasulullah dan kita juga mahu memuliakan para pembaca dan penghafaz Al-Quran. Sabah masih kekurangan kori, kori'ah dan juga hafiz dan hafizah. Haji Samin ditemui RTM selepas merasmikan pertandingan berkenaan di Medan Tun Razak, Sandakan. Sementara itu, MDN Daerah Sandakan berharap ilmu keagamaan dapat diperkasa khasnya generasi muda di daerah ini dia dapat direaksikan yang mana kita mendapat dua faedah iaitu selain kita mengcungkil bakat anak-anak dalam bidang ilmu al-Quran ini, kita juga dalam pada sama dapat satu lagi peluang untuk anak-anak disenakan dari segi bidang-bidang kemahiran Sebanyak 8 rekod kebangsaan berjaya dipecahkan dalam kejohanan olahraga Majlis Sukan Sekolah Sabah (MSSS) kali ke-55 2023 yang berlangsung di Kompleks Sukan Keningau. Ia sekaligus mampu menjadi pemangkin semangat para atlet Sabah untuk memburu pingat emas pada kejohanan Majlis Sukan Sekolah Malaysia (MSSM) akan datang. Yang akan mewakili negeri Sabah ke pertandingan MSSM Peringkat Kebangsaan yang dijadwalkan dua minggu dari sekarang akan berjaya mempertahankan kejuaraan Negeri Sabah, MSS Negeri Sabah bagi tahun 2023 ini. Pengarah Pendidikan Negeri Raisin Saidin ditemui RTM selepas kejohanan tersebut. Atlet lelaki 12 tahun dari Tawau, Asrul Nurung yang baru berusia 11 tahun mencipta kejutan pada kejohanan MSSS kali ini bagi acara lompat jauh apabila memecahkan rekod yang dicatatkan pada 1974. Asrul mencatat lompatan sejauh 6.15 meter bagi memadamkan rekod 5.14 meter yang dicatatkan Raining Tambako Sendakan 49 tahun lalu. Saya sangat gembira kerana dapat mencatatkan rekod 49 tahun. Ini bukan usaha saya, tapi usaha bekersportis juga. Saya hanya berlatih saja. Yang bantu saya selama ini semua coaches. Dan bukan saya yang hebat, tapi dua-dua ibu bapa saya, guru-guru, peskoches -guru, dan semua warga Tawau. Terima kasih untuk semuanya. Sementara itu, atlet negara dari Sandakan, Pangeran Aidil Auf Hajam berharap dapat mengekalkan prestasi terbaik pada kejohanan MSSM akan datang ini. Kejohanan akan adalah MSSM. InsyaAllah sana saya akan memperbaiki masa saya. Majlis penutupan kejohanan ini disempurnakan Wakil Menteri Belia dan Sukan Sabah, Jerenius Pagut penyampai radio Tawa FM perlu lebih kreatif menerbitkan rancangan berbentuk tempatan semasa dan segar pengarah penyiaran Sabah Salmah Hashim percaya kakitangan Tawa FM yang berpengalaman merupakan golongan kreatif yang mampu menerbitkan rancangan-rancangan menarik Salma turut memuji usaha juru hebah Tawau FM menjalankan tugas bukan hakiki termasuk menjadi wartawan semasa kembara kenali Borneo yang di Pertuan Agong dan Raja Pemaisuri Agong di Sabah pada 3 dan 4 September lalu. Katanya RTM memerlukan juru hebah kreatif dan boleh membawa RTM terus ke hadapan selain sanggup membantu tugas bahagian lain terutama di bahagian berita. Salmah berkata demikian ketika berucap semasa sesi perjumpaan pengarah penyiaran Sabah bersama kaki tangan RTM Tawau di Anjung Tawau FM di Tawau. Sekian berita pagi Sabah menyusul selepas ini berita pagi Sarawak. Malaysia Madani tekad perpaduan penuhi harapan. Assalamualaikum.